Iya. Iya, tak. Kalau kering nanti bahaya. Tak. Banyakan minum air putih aja. Iya, saya minum air putih. Air hangat, Tak pernah, ya. tak pernah minum air sejuk-sejuk. Iya, ya itu pun tak suka. pernah nih. Hasil sama mak ya. Pegang jangan. Pegang gitu. Pegang. Lembut kita pegang. Itu pegang kasih sayang itu. Kan lepas dipegang gak ada kan hilang semuanya. Gelak dia. Cah gelak ya. Apa? Besok ini tak jumpa lagi kalau tak nak urut macam ni. Sakit.